Kuku dia nanti nak dipotong. Dia kalau lepas mandi agak lembut sikit kan? Mana impusnya? Ke tanggal dulu. Masuk lengkang-lengkang dia tu macam malu-malu dengan anak ayah. Tak boleh. Itu kewajipan anak. Sabun, ada sabun. Sabun, pakai sabun. Kat belakangnya, Maman. Ambil sampo dekat kedai. Ambil sampo kat kedai. Mana sak? Lama? Ada dah. So, pontot-pontotnya terbasuhkan. Palu sabun. Sampo tu ah. Ayah sempurkan. Habis. Kuku dia nanti nak dipotong. Dia kalau lepas mandi agak lembut sikit kan? Tengok tu basuh dengan sabun.
Kain satu kain. Oh.
Thank you.